Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari, selamat petang pada semua participants. Alhamdulillah, petang ni kita sambung lagi. Pagi tadi kita dah ada satu sesi, tajuk yang sama tapi presenter dia Cikgu L lah. So petang ni saya yang akan present, Cikgu L moderatekan session saya. Okay, kalau siapa yang dah join pagi tadi, mungkin ini ada sebahagian ulangan, ada juga mungkin tips-tips tambahan yang mungkin tak disentuh oleh Cikgu L tadi. Jadi bolehlah apa orang kata tambah-tambahkan apa ilmu yang dah dapat tadi tu ya. Okey, saya tak payah introduce dirilah, dah ada dikenalkan dari Cikgu L. So untuk permulaan saya nak share sample story saya yang pertama dulu ya. Dengar eh? Dengar. Alright. Very clear. All my life I've been extra large plus. I'm known as a very large fellow. I would easily pass as a school district bus if somebody painted me yellow. No secret to losing weight, I've been told. Just cut the fat from your diet. Get up and about even if it's cold. Once again, I decided to try it. Jogging was something senseless to me. And riding a bike seemed insane. Joining a gym involved a large fee, and lifting weights was a pain. So for exercise, I choose horseback riding. It's fun and easier than it sounds. It's a very effective form of dieting, cause my horse lost 40 pounds. Okay, so apa yang anda tengok tadi tu, it's totally done menggunakan iPad, menggunakan aplikasi-aplikasi yang kita specify untuk pertandingan ni lah. So maknanya tak mustahil untuk hasilkan cerita. So pagi tadi Cikgu L pada share satu cerita, sekejap lagi saya akan share juga cerita Cikgu L share pagi tadi tu ya. Okay, untuk hari ini kita cuma fokus pada aplikasi Keynote dan drawing saja. Okay, so siapa yang tak berapa familiar dengan apa itu Keynote, Keynote ni ada aplikasi yang seumpama PowerPoint, kalau dah biasa guna Microsoft PowerPoint ya. Tapi ada banyak lagi feature yang menarik yang kita, kalau orang dah biasa guna apa ni, Keynote ni memang jatuh cinta lah. Macam saya tak sentuh dah PowerPoint, lama dah tak buka PowerPoint. So terus guna Keynote je. Okay, so let's see apa rupa Keynote ni, apa yang saya buka dalam apa yang anda lihat sekarang dekat skrin ni. Inilah rupa Keynote ya. Ini Keynote, so menu-menu yang ada kat atas ni, mari kita tengok. Atas kali kiri ni, yang kataan presentation tu kalau klik kat situ dia akan pergi balik pada folder yang ada all the Keynote file lah, bergantung pada folder apa yang kita pilih ya. Okay, and then the next one tu kalau kita tengok layout, okay, kalau saya klik kat sini boleh tengok different layout ya. Yeah. Okay, so biasanya kita guna slide view layout lah, senang nampak all the slides di belah kiri dan slide utama yang kita nak edit di tengah-tengah screen. Okay, and then next to it is the undo button. Undo button, so, kita kalau biasa tengok ada undo dan redo kan. Actually ada redo tu tapi dia tersembunyi. So kalau nak guna redo, just tap lama sikit dekat undo button tu dan kita nampak ada redo button. Ya, yeah? Okay, so apa kita dah buat, contohnya kat sini saya delete satu item sini. Delete, tapi saya tengok tak nak delete lah, saya nak lagi nak balik, so just undo. And then kalau tak edit lah, saya nak delete, wait, just tekan lama sikit, tekan redo delete. Okay, so saya undo dulu. Right, so that is the undo button. Di sebelah kanan skrin, di sebelah tengah skrin ni, nama file kita.
So kalau untuk permulaan, bila kita buka keynote baru, dia akan bagi nama default lah. So kita tukar, nak cara nak tukar dia just tap, pilih rename, and then boleh type nama barulah. So saya tak tukar slide ni punya nama, so saya retain yang tu. Just press anywhere else, dia akan terus tukar nama file tu ikut apa yang kita baru type tadi. Okay, so belah kanan screen kita, kita ada play button. Sebabkan keynote kita ni kita buat presentation kan. So kalau katakan kita dah masukkan animasi semua tu, so kita nak tengok macam mana rupa dia nanti. So kita tekan play button macam ni lah. So dia akan tunjuk full screen. Right, tunjuk full screen. So to go back, just pinch in balik. So dia patah balik kepada menu ataupun screen editing. Sebelah play button tu kita ada brush. Brush ni adalah edit lah. Kalau ikut dalam bahasa kalau nak tulis, kalau tulis menu tu edit lah actually. Tapi sebab Apple ni dia pakai icon-icon je, jadi kita tak perlu nak nampak panjang-panjang menu kat atas ni kan. So brush ni actually editing punya button. So bila kita tekan dekat brush button, yang ni kalau saya tak select apa-apa, editing ni adalah untuk slide ni secara keseluruhan lah. Okay, kalau saya tekan satu item, contohnya menu dan tools ni, teks ni, saya tekan yang teks ni, so saya tekan brush button, so boleh nampak dia punya menu kat dalam ni pun berbeza, bergantung pada select, apa yang kita select tadi. Okay, kita ada style, ada teks, ada range. Okay, kalau nak tukar teks nak tak nak bold, nak italic, nak underline, okay, semua setting dekat sini, dekat brush. Right, next to brush button, kita ada plus button. Plus button ni is to add something new. Macam contohnya saya nak tambah kat sini, kalau kita tengok dalam ni ada table, ada chart, ada shapes, ada juga file-file yang lain kita boleh tambah. Tapi untuk hari ni punya session, kita tak sentuh lah yang awal-awal ni. Kita akan banyak sentuh shapes dan juga tambah foto. Right? Okay, next to it kita ada ikon yang nampak macam orang dan plus tu. Yang ni collaboration tool. Yang ni maknanya kalau kita nak work on this slide, kita nak work 2-3 orang nak work on the same slide, so kita boleh collaborate. Bermakna nanti bila kita edit, dia akan semua orang akan nampak editing tu. Benda yang kita edit dokumen ataupun slide yang sama. So contohnya kalau saya ada seorang lagi macam Cikgu L dengan saya nak edit slide ni, kami collaborate, saya cakap Cikgu L saya nak edit daripada slide 1 ke 10. Cikgu L edit 11 ke sampai habis, macam tu. So we are working on the same slide dan tak perlu ada multiple copy. Ya, yeah? Itu collaboration tool, which is also very interesting sebab kita tak perlu nak ada banyak-banyak copy, banyak-banyak version. Right, and then next to it is the other menu. Yang ni ada banyak lagi lah, sharing, export, print, okay, find, animate, semua ni banyak lagi. Dan document setup ni kalau macam nak set slide size ke, nak tukar theme ke, okay. So yang ni kita tak sentuh untuk hari ni sebab kalau nak sentuh semua ni tak cukup lah masa kan. So kita focus today on how to use keynote ni untuk kita punya purpose of digital storytelling. Okay, so kita proceed to the next next topic, drawing characters. So untuk semua participant, I hope you have downloaded the workbook. Dalam workbook tu, saya dah sediakan template slides. So ada slides yang kosong, ada slides yang ada title je, ada slides yang ada gambar. So kita work together sama-sama. So untuk drawing characters, okay. Boleh buka workbook sekarang kalau kita nak buat together. Right, bila kita nak melukis dalam keynote, satu yang seronoknya keynote ni, kita boleh lukis macam seolah-olah kita lukis dalam aplikasi melukis tau. So, tapi actually it's just macam slide punya app kan. Tapi banyak benda kita boleh buat dalam ni. So, untuk yang pertama ni saya nak tunjukkan macam mana cara kita boleh melukis secara freehand. Kalau ada Apple Pencil, ambil Apple Pencil tu, tap on the screen. Tap anywhere on the screen tu, dalam slide tu. So dia automatik akan keluar bar kat bawah ni, editing tools ni. Okay, if you don't have Apple Pencil, tak ada masalah, pergi dekat plus button ni. Plus button, nampak tak kat bawah ni, second last ni, drawing.
okay, sebelah tekan drawing. Okay, dan kita akan masuk ke drawing mode yang sama macam mana kalau kita ada Apple Pencil tadi. Okay, dalam drawing mode ni, kalau yang dah update ke iOS 14, yang saya punya ni saya belum update lagi. So masih ada lama sikit lah. Kalau yang dah update baru, di menu bawah ni anda akan lihat ada satu lagi pen tambahan kat situ. Yang tu saya tak sentuh lah sekarang ni, apa fungsi dia semua nanti explore kemudian ya. Okay, so apa yang kita akan guna hari ni, kita akan guna, mostly kita akan guna pen ni. Okay, kalau kita tekan sekali dekat pen ni, sama ada menggunakan jari ataupun menggunakan pencil kita, Apple Pencil, dia akan keluar dekat atas dia tunjuk the thickness of the drawing kita nak buat nanti. So, ini paling tebal lah. Kalau ini kurang sikit, ini yang paling nipis ni. Okay, macam saya, personally saya suka guna yang ketiga ni. Tak tebal sangat, tak nipis sangat. Okay, next to it, kita ada pencil. So, pencil ni bila kita draw, bila kita tekan pencil, sama juga dia ada ketebalan. And then kita boleh pilih color. Bila kita tekan pencil, saya select color dekat kanan sekali ni. Nampak tak yang kanan ni? Contohnya saya pilih warna biru. So, sekarang pencil jadi warna biru. So, bila saya lukis, tulisan saya jadi, garisan saya jadi biru. Okay. Kalau guna crayon, sama juga. Saya pilih warna merah contoh. So, kita nampak efek dia macam menggunakan crayon melukis. Ya. Yeah? Alright. And then sebelah crayon ni kita ada tube, macam tube watercolor kan. Okay, yang ni untuk kegunaan dia untuk melukis secara, kita boleh lukis dan fill terus. Ataupun kita boleh fill mana-mana lukisan kita dengan color yang kita nak. Sebagai contoh, lukisan yang saya tulisan pencil, apa garisan yang saya guna pencil tadi ni, saya nak colorkan dalam dia tu warna hijau eh. So saya pilih pen ni, saya pilih warna hijau. Okay, and then saya tap dekat dalam, tap dalam bulatan tadi tu. So dia automatic color, the whole thing. Ada pertanyaan yes? Daripada peserta. Okay, dia tanya macam mana nak dapat bar tu? Bar ni, drawing bar ni. Okay, saya keluar dulu. Okay, kalau bila kita nak keluar daripada drawing mode ni, kita tekan done ya. Untuk siapa yang dah masuk drawing mode ya, tekan done dekat atas kiri ni. Sebab bila kita masuk drawing mode, automatic menu kat atas ni akan ada button done tu. Okay, so sekarang saya keluar daripada drawing mode. Nak masuk balik ke drawing mode tadi tu, what I do is, if you are using an Apple Pencil, just tap once kat dalam slide ni dengan menggunakan Apple Pencil. So dia akan masuk terus ke drawing mode. You know you are in a drawing mode bila keluar bar kat bawah ni ada tools ni. Okay, ataupun kalau tak ada Apple Pencil, pergi dekat plus button, select yang bawah second last tu, drawing. Select yang tu, dia akan keluar juga tool dan anda berada dalam drawing mode. Okay. Dapat ya? Kalau ada yang rasa saya laju, just bagi tahu dekat chat ya. Nanti saya repeat balik apa yang patut. Okay, boleh proceed. Right, you're welcome. Okay, so next. Menggunakan paint ni, satu cara bila kita fill up terus tadi macam tadi. Satu lagi cara, saya boleh gunakan paint ni, saya nak lukis terus. Macam contohnya saya nak lukis empat segi. So, saya terus lukis je gunakan. Okay, boleh patah balik. Contohnya empat segi dah. Itu, ha. So boleh lukis terus, dia terus fill apa yang kita lukis tu. Right? Okay, next to paint ni punya menu ataupun tool, kita ada tool eraser. Ni standard lah kalau siapa yang dah biasa buat lukisan digital drawing semua, you can just use macam seolah-olah kita lukis di atas kertas lah, padam balik apa yang kita dah buat. Ni satu cara untuk padam. Ada satu cara lagi senang nak padam, menggunakan selection tool ni yang belah kanan ni. Kanan sekali ni. Ya, selection tool ni bila kita select, contohnya macam ni, saya bulatkan benda saya nak select. So dia terus keluar menu. Cut, copy, delete, resize, duplicate. Kalau duplicate dia, dia buat satu lagi lah. Nampak dia duplicate, dia beranak. Kalau kita tekan resize, kita boleh kecilkan lah ataupun besarkan lukisan kita tadi tu. Kalau kita tekan copy, copy lah, lepas tu kita boleh paste kat tempat lain. Kalau cut, cut and kita nak paste kat tempat lain, ataupun saya nak buang, saya delete. Ya, saya delete, okay. So ini drawing, so now for now saya delete dulu. Okay, so for drawing,
you believe kalau anda seorang yang tangan berseni, pandai melukis, by all means, silalah lukis. Lukisan anda boleh buat. Contohnya lah, saya tak pandai melukis kan. Saya lukis bunga. Nak colour kan, okay, bila kita nak colour guna paint ni, make sure your line semua melekat tau. Macam ni. Line semua bercantum. Kalau line terbuka macam ni, saya nak fill in dalam ni tak boleh. Saya tekan tak dia apa. Okay. Kalau saya cantumkan, saya tutup ni, saya tekan balik sini, baru di fill in. Macam ni lah, contohnya bunga ni. Alright? Okay, itu contoh untuk drawing freehand. Kalau orang yang tangan keras macam saya ni tak pandai lukis, macam mana ya? Macam mana nak buat hasil lukisan nampak cantik, nampak apa ni? Tak adalah sengit-bengit sangat semua kan? Boleh, kita ada trik dia, which is menggunakan tracing. Okay, dalam workbook anda kosong kan? Masuk dekat workbook, sekarang anda ada blank page. Okay, ni saya tunjuk sampel yang saya dah sedia copy. Okay, kalau macam anda tak ada apa-apa lagi dalam tu, so saya nak anda slide bar dari bawah ni, ya, dari guna jari slide bar dari bawah ni, keluarkan bar kat bawah ni, ataupun kalau tak kalau dah ada Safari kat bawah tu, boleh terus kita nak buat split screen. Kalau tak ada Safari lagi, keluar dulu daripada keynote ni and then cari Safari. Mana Safari saya? Asma, sorry. Tak nak tunjuk. Yes. There is this one participant who keep on asking kat mana drawing bar nak dapat drawing bar tu sebab iPad I tak ada, dia kata. iPad tak ada. Ya, iPad dia version berapa eh? iPad lama ke iPad baru ke macam mana? I think keynote tak update eh. Keynote yang tak update. Please check balik, go to App Store and check whether keynote updated or not. Okay, kita proceed dulu kan. Untuk participant tu, please check your keynote update ke tak. Okay, untuk buat split screen, kalau drag bar di bawah ni, kalau saya nak buka Safari ni next to this keynote. Okay, so saya tekan lama sikit dekat Safari ni and drag dia ke atas, bawa ke kanan screen. Okay, and then saya lepaskan, so dia buka dua screen. Ini kita panggil split screen. Okay. Okay, darat bila dah buka macam ni, ada dua cara. Satu cara, bila kita, I want you to search fat guy clip art. Okay, boleh buat sekarang kita buat sama-sama. Okay, search fat guy clip art, dia akan keluar. Dia akan keluar gambar macam ni eh. Images eh. Pilih image yang kat tengah ni. Pilih images, so dia akan keluar image-image yang berkaitan dengan fat guy clip art. Right? Yang saya nak sekarang ni, it's up to you actually. If you want to use any of this picture, but for this particular sample, saya nak guna yang ni. Yang ni ya. Eh. So fat guy clip art. Satu cara kita boleh buat adalah kita press tu eh. Satu cara yang kita boleh buat adalah kita savekan. Save. Saya tekan lama sikit, dia keluar. Tak keluar pada menu dia, sekejap. Kena klik buka dulu, baru dia boleh. Okay, bila tekan lama sikit, dia akan keluar. Kita akan nampak menu kat bawah ni. Yep. So saya nak add to photos. So dia akan addkan gambar tu ke dalam photo album kita lah. Right? And then satu cara lagi adalah kita drag and drop terus je daripada sini. So kalau tadi bila kita dah masukkan dalam photo, saya tunjuk dulu yang tu. Kita nak add dalam dalam slide ni, saya buang dulu yang ni. Tekan plus button. Foto or video and pergi dekat recent tu, so boleh nampak gambar yang kita dah add masuk dalam foto album kita tadi eh, this one. So saya just select macam tu and then dah masuk dalam ni, right? Atau satu cara lagi, what I can do is I can just drag and drop daripada sini
masuk terus. Tekan lama macam tadi macam kita nak keluarkan menu tu, tapi bila dia macam gambar tu terangkat sikit tu, just drag masuk ke dalam screen kita. Okay. Alright. So bila dah masuk, yang ni mungkin gambar yang ni kecil ya, yang kita pilih gambar besar sikit. So for saya tak nak yang ni. So kita guna gambar yang saya dah save tadi, plus foto or video, vision, gambar ni. Right? Okay, semua follow? Semua dah ada gambar ni kat dalam your slide? Okay, kalau dah ada. Okay, sekarang kita nak, sekarang ni ada banyak kan? Saya tak nak semua ni, saya nak satu je. So macam mana cara saya nak pilih yang satu ni je, orang ni je? Okay, just double tap pada gambar ni, dia akan keluar, nampak tak? Dia macam ada menu done sini kan? So ini untuk crop lah. So apa saya buat, saya pilih dekat titik yang kanan bawah sekali ni, tolak naik atas, tutup sampai tinggal seorang ni je. Okay. Lepas tu kalau kita tap dekat tempat lain ataupun tap done tadi, tinggal gambar dia je. Okay. Dia tak hilang, yang lain tu tak hilang. Kalau double tap balik, kita akan nampak ada lagi. So kalau nak guna gambar lain, still boleh lagi. Dia cuma sorok je. Right? Okay, setakat ni semua boleh follow? Ada soalan? Tak ada. Okay. Alright, so bila kita dah puhati, saya nak, okay, I want this picture, tapi saya tak nak gunakan gambar ni because this one is taken directly from the internet. So kita tak ada hak nak gunakan gambar ni. Mungkin ada copyright issue nanti kan. So what we can do is using your Apple Pencil ataupun jari macam tadi, tekan dekat slide tu, dia akan keluar, kita akan masuk ke drawing mode macam tadi. Sebelum tu, keluar dulu ya, sebelum tu, untuk buat tracing, lebih senang kalau kita tukar gambar ni jadi kabur sikit. Ada soalan tu, boleh tak ulangi? Boleh tak ulangi balik cara nak crop tu? Cara nak crop, okay. So, okay. Let's see. Contohnya. Okay, ni kan gambar asal tadi. So, saya nak crop nak bahagian yang orang orang yang pertama ni je. So, what I do is pergi dekat titik yang kanan bawah sekali, ataupun actually mana-mana titik pun lah, tapi sebab saya nak tolak dia ke atas, saya gunakan titik ke bawah sekali belah kanan ni. Okay, and then tolakkan. Kena double tap. Okay, nah bila dah nampak ada keluar macam bar ni, so maknanya je you can actually crop lah. So, tolak yang ni, bawa pergi ke atas. Nampak? Right? Then lepaskan. So, once dah okay, yang kelabu tu maknanya tak nampak lah nanti. So, tekan done. Tinggal gambar yang kita select tu je. Right, boleh ya? Okay, now kita enlarge gambar ni sebab kita nak melukis, biar besar sikit, senang sikit, nampak? And then, next is pergi dekat brush, make sure you select this gambar. Kalau tak select nanti pergi brush, dia akan keluar menu lain. So, select dulu gambar ni. Pergi ke menu brush yang atas ni. Okay, and then pergi ke style. Ada tiga tab atas tu, style, image, arrange, pergi style. Bawah sekali tu, second last ada opacity. So tukar opacity, jadikan dia kabur sikit. Opacity ni actually dia punya transparency lah ni, maknanya dia transparent ni. So, okay, kita tak nak dia clear sangat sebab kita nak lukis atas dia. Right. Kalau dah tukar opacity, then tekan kat luar ni. And then use your Apple Pencil macam tadi juga, tap on the slide untuk keluarkan tools and masuk dalam drawing mode. Okay, setakat ni semua follow eh? Okay, bila dah masuk drawing mode ni, I'm gonna use... Excuse me, cikgu. Yes. Tak perasan yang kabur tu macam ni. Kabur, okay. Yang tu kita gunakan opacity. So, saya keluar balik ya. Done. Undo ya. Okay. Done, bila select gambar tu, okay. Pergi dekat brush, atas ni ya, brush, but make sure you select this picture. Okay, and then pergi kat brush, okay, dia keluar menu ni ya, ada style, ada image, ada range. Pergi dekat style, and second last, opacity. Nampak eh? Kalau saya tekan, bawa ke 100% dia original picture tadi lah. Now saya nak bagi dia kabur sikit, saya pergi dekat, lower down the opacity. Means this is being transparent lah, dia makin transparent. Yeah, alright. Okay, so we go to drawing.
masuk balik dekat drawing mode. Kalau yang tak ada Apple Pencil macam biasa tadi, tekan plus, pergi dekat drawing ya. Okay. So now for this particular exercise, saya nak guna marker ataupun pen ni hitam dan saya nak pilih tengah ni. For you, up to you nak buat besar mana, kalau rasa suka garis yang tebal, ambil yang tebal tu. And then I want to use black. Okay, and then kita trace je, kita follow je. Kalau rasa susah nak tengok, kita pinch kan. Dan kita letak dua jari dan regangkan jari kita tu, so dia akan besarkan gambar tu. Bila besar senang sikit kita nak trace kan. Macam zaman kecil-kecil dulu, kalau guna tracing paper, nak lukis gambar kan, nak follow. So, sama je konsep dia. Cuma ni advance sikit, kita ada macam-macam tool nak buat tracing ni. Okay, saya trace muka. Jangan risau kalau nampak apa ketar-ketar ke apa ke. As you go along, dah banyak practice nanti lama-lama akan biasa. Okay, so contohnya saya follow je lah dulu. Right. Untuk bahagian badan. Okay, untuk bahagian badan, bila kita buat tracing ni, satu yang bagusnya, kita boleh tukar ikut sesuka hati kita. Kita boleh tambah baju. Macam ni dia tak pakai baju kan, tapi saya tak nak lah nak bubur karakter tak pakai baju kan. So what I do is, saya follow je juga, tapi saya edit sikit. Buat macam seolah-olah dia pakai baju. Okay. Macam tu. Follow. Make sure line semua bercantum ya, sebab nanti kita nak colour senang. Kalau line tak bercantum, nanti you kena buat manually nak colour tu, ataupun nak kena cantum balik. Okay. Jangan risau kalau dia tak ikut exactly, sebab ini adalah hasil kita sendiri. Jadi kalau lain pun tak apa, bagus. Tak adalah nampak serupa sangat kan. Okay. So next is seluar. Ni saya buat laju-laju sikit lah. Kaki ni saya nak buka kasut, tak nak lah kaki ayam. Okay, so just edit. Right? Okay, so now bila kita dah lukis macam ni, kita boleh colourkan terus. Right, macam mana nak colourkan tadi? Sama juga konsep macam tadi yang drawing freehand tadi. Guna brush. Guna paint. Ya, yeah, select colour. Katakan baju ni saya nak warna hijau. So saya tap aja sekali dalam kawasan baju. So automatic dia colour. Okay, up to here everybody okay? Ya, yeah, sekarang kulit. Kulit, okay. Kita nak select colour lain selain daripada colour yang ada di sini, yang 6 ni. Untuk nak select colour lain, tekan yang dekat ke-6 ni. Nampak yang colourful sikit tu kan? Tekan sekali kat situ, so dia akan keluarkan palette. The colour palette. So you can choose any colour you want from here. Contohnya kulit, saya nak guna warna ni. Gelap sikit lah, bagi you all nampak kan. Tekan dekat dalam muka. Tekan telinga, kat mana bahagian kulit tu kita tekan terus. Right. Rambut. Saya nak rambut dia warna hitam. Tekan sekali dalam rambut, terus keluar. Okay, don't forget to colour the eyes. Yang putih tu pun kena fill juga, sebab kalau tak fill dia akan jadi transparent. Bila kita letak gambar ni atas gambar lain ataupun lukisan kita atas gambar lain, nanti dekat mata tu nampak transparent, nampak kat belakang. So mulut pun saya buat macam tu juga. Right? Next, seluar. Seluar katakanlah saya nak brown. Okay, kaki dia. Saya lupa nak colour kaki. So macam mana nak colour, macam mana? Nak colour warna tangan ni macam mana tadi, saya tak ingat dah kan? So how, what you can do is pergi balik dekat dekat selection colour warna-warni ni. Palette ni, colour palette. Kat bawah ni kalau nampak ada dua titik kan? Ada dua titik. So sekarang ni kita berada di titik yang kiri kan, warna biru tu. So, kita pergi dekat yang sebelah. Okay, kat sini ada satu lagi tool yang berguna. Colour picker ni, colour selection. Okay. Pilih colour ni, pilih tool tu, dia akan disuruh kita draw across a colour to apply. So maknanya saya nak colour sama dengan muka kan tadi. So saya letak dekat muka, nampak tak dia? Dia select muka. So saya tap dekat kaki ni, dapatlah warna sama dengan warna kulit muka. Nampak tak? Saya rasa slow sikit eh, dekat loading. Hi, may I ask a question?
Yes. Is it okay if I draw on another software and then I just import the picture into the Keynote? If you do that, then the outcome will be a picture. You can't edit like this in Keynote. Ah, okay. So yeah, it'll be in picture form. Ah, okay. So it's easier to draw in Keynote so that you can edit and make full use of the, you know, the tools in Keynote. All right. But technically, is it allowed? Yes, because one of the techniques that we're going to teach you is using Sketches School, which you can use that for drawing and then import to Keynote. That will be on the third day. All right, got it. Thank you. You're welcome. Okay, so kita proceed. Now, last one, shoes. Yeah? Itulah, kasut warna merah. All right, so done. Semua dah berjaya lukis orang. Walaupun mungkin anda pilih gambar lain, tapi teknik dia sama juga, ya. Yeah? Kalau dah, mohon share. Boleh share yang ni, buat screenshot. Ya, yeah? Screenshot. Kalau anda menggunakan iPad, ada beberapa cara. Satu, kalau gunakan screenshot di sini. Nampak tak ada screenshot ni? Saya tekan screenshot capture the screen. Satu lagi cara kalau guna Apple Pencil, boleh drag daripada bawah screen kiri ni, bucu kiri ni, naik ke tengah, drag sekali lalu macam tu gunakan Apple Pencil. Dia akan screenshot juga. Okay. So, save to photos. So, dia automatic masuk ke dalam photo album kita. Okay, ingat tak tadi awal-awal kita ada bagi link ke Padlet, ya? So, bila kita dah buat screenshot, pergi ke link Padlet tadi. Chat, ya? Buka kat chat tu. Cikgu ada share link Padlet. Okay, buka ke Padlet ni. Anda akan nampak. Okay. And then nampak ada plus button bawah ni. Tekan plus. And then dia buka satu kotak baru, eh. So, title. Saya tukar. Keyboard saya tak jalan. So, I'll just use the. Okay, saya tukar ni buah. Cikgu Asma. Right? And then saya upload gambar saya. Tekan yang nampak arrow up tu, eh. Ya, yeah, arrow up ni. Okay. And then pick file. Photo library. So, gambar saya dah screenshot tadi, so saya masukkan ni. Pilih gambar, press done. Dia akan upload gambar ke dalam ni. Right, so saya dah upload saya punya hasil. So, anak-anak semua yang dah berjaya buat, boleh upload hasil kat sini. Tak kira lah gambar yang mana-mana pun. Ya. Yeah? So, bila siap satu tu, upload je kat sini. Siap satu, upload kat sini. Kita boleh tengok hasil masing-masing. Share. Right. Boleh? Ulang suara yang mana tu? SJKT Puchong, sorry. Kita masuk kat sini pula dah. Send to Padlet, okay. Mula-mula kita buat screen capture dulu. Okay, and then pergi dekat Zoom. Chat. Dekat chat room tu ada. Cikgu L ada share the link to Padlet tu. This one, eh. Press on the link. Okay, bila dia masuk ke page ni, banyak dah tu orang upload, nampak. Bila dia masuk ke page ni, ada button plus dekat bawah ni. Button plus dekat belah bawah ni, eh. Okay, press that button so dia akan buka satu kotak baru. Macam saya ni nampak ni kotak kat sini. So, just press, you can type a title there, bubuhlah nama masing-masing. And then press dekat arrow up ni, dia akan buka. And then pick your file daripada your photo album. Right? Okay. So as we go along, nanti kejap lagi buat sample-sample lagi. Keep on uploading your sample. Just screenshot and then upload dekat Padlet ni. Okay? Right. So saya proceed, ya. Okay. Selain daripada karakter, since kita tengok cerita yang pertama, kalau siapa yang dah tengok cerita awal pagi tadi pun, awal pagi tadi kita ada karakter ikan, kan? So kita dalam cerita, dalam storytelling, tak semestinya karakter kita human.
Macam my story is orang this fat guy. Cikgu L punya story pasal ikan. Okay, so story kita boleh guna macam-macam karakter. In fact, kalau tengok kartun tu, ada setengah kartun tu dia apa tak nama, can. Dia macam tin aluminium tu. Yang tu pun jadi karakter. Dia boleh tambah mulut mata kan. Yang kacang. Kacang tu. So, you can actually use your creativity to create your own characters. Ne? Character tak semestinya human form. Eh? Alright, so kita ada next. Saya nak proceed to next one. Eh? Boleh ya? Eh? Okay, next one is adding facial expression. Okay, bila kita create character yang memberikan dia perbezaan ataupun nampakkan lively effect itu adalah dia punya facial expression. Okay, sebagai contohnya kita ada emotion macam gembira, terkejut, sedih, apa marah. Okay, untuk dalam workbook anda kita ada bagi sampel. Beberapa slides, sampel-sampel facial expression, style yang berbeza. Ada mata besar, hidung besar. Ada yang tak ada hidung pun ada. Ada yang mata bulat-bulat. Ada mata titik je. So, mana-mana pun boleh. Tak apa. Up to you. As long as you stay consistent. Kalau dalam cerita nampak consistent, baru nampak macam it's ni lah. Kalau janganlah nanti satu karakter tu mata bulat besar, satu karakter mata kecil, mata titik. So, tak nampak consistent ya. So, how... Okay, next one yang kita nak, macam mana kita nak gunakan facial expression to give orang kata effect of life to the character. Okay, dalam your workbook, slide, I think it's slide number 9, your workbook ada empty blank face kan. Okay, so dalam slide yang sebelum-sebelum tu saya ada bagi gambar-gambar muka ya. Boleh guna. Kalau kata nanti in your story, your own storytelling nak gunakan muka-muka yang kita bagi sampel ni pun boleh. Kalau nak create sendiri pun tak apa. So yang ni kita saja bagi, orang kata free gift lah. Package sekali. Ha. Okay, so sebagai contoh sini, saya nak gunakan dua muka ni. Ya. Kita copy dulu, sama-sama kita buat dekat sini. Ya. Kita ada soalan? Ada tanya, yes. Boleh ke guna macam ni? Guna apa? Boleh sorry? Ke macam game? Haa. Maksudnya? Tak sure. Mas Nur Nina. Macam game. If you mean the characters ke apa ke, boleh je. Tak ada masalah. It's up to your creativity. Janji ada jalan cerita lah sebab dia storytelling kan. So kena ada jalan cerita. Tak boleh lah macam game tak ada apa orang kata starting, tak ada ending dia, tak ada ni kan. So kena ada proper jalan cerita lah. Right? Okay. Yang gila. Aku nak tengok yang pagi tadi punya. Macam mana? Dia start. Right. Moderator minta tolong mute ya. Right. Okay. So sekarang ni saya nak guna sample dua muka. Okay. Boleh follow along. Tap pada screen. Kita masuk balik ke drawing mode. Pilih selection tool ni, yang nampak yang belang-belang ni kan, pen yang nampak belang-belang ni. Okay, so saya select draw di sekeliling dua muka yang pertama ni. Dia automatic select item yang kita dah roundkan tadi tu. Nampak tak? Okay, everybody following me? Sebab kita akan gunakan dua muka ni. So bila dah select, pilih copy. And then kita pergi ke slide yang blank face tadi ni. And then paste dekat sini. Tekan anywhere in the screen ni, dia akan keluar menu ni. Select paste. So dia akan pastekan apa yang kita copy tadi ni masuk dalam ni. Boleh semua? Kalau tak ada yang berbual komen dekat chat, saya assume semua boleh follow ya. Okay, so using the selection tool again, what I do is I will select one face expression je dulu. Okay. Dan kita drag bawa dengan jari je. Bawa yang ni bila dia select tu mana kita boleh drag lah. Ya. Yeah? Drag ke sini, ke kanan ni. Ke dalam muka ni. So nampak tak ada beza muka. Muka kosong tadi sekarang kita dah bagi dia macam expression. Dia gembira. Right. Okay. Kita undo balik. Saya undo balik. Sekarang saya nak select muka satu lagi. Select muka yang satu lagi ni, drag and paste kat dalam tu.
if you notice, bila tekan balik dekat selection kita ni, ada menu cut, copy, paste, delete, resize, duplicate, merge. Okay, saya nak tunjuk menu resize. If you press resize, so all this item, sorry, kena merge dulu. Kalau nampak item ni ada banyak-banyak, boleh pilih. Boleh pilih lain-lain. Bila kita tekan resize ni, nampak dia macam ada banyak-banyak. Sepatutnya dia satu item je. Macam ni. Satu item je. So yang ni kalau saya resize, semua resize sekali. Kalau dia ada banyak-banyak item macam ni, saya buat ke sini ya. Bila saya tekan resize, kalau dia ada banyak-banyak macam ni, so kita mergekan dulu. Select lagi sekali, pilih merge. Okay, so dia jadi satu item. Right. So bila, sorry. Okay, so sekarang saya nak gunakan muka ni. Bawa balik kat muka dia ni. Right, saya nak tunjuk kalau kata muka ni kita letak kat tengah, kita nampak macam ni lah. Nampak dia macam sengih, macam sengih orang kata apa? Kerang busuk kan, macam kerang busuk. Okay, so sekarang saya nak bawa ke tepi sikit. Kita pindahkan ke kiri sikit. Nampak tak efek dia nampak macam seolah-olah dia pandang ke sebelah sana? Sebelah kanan dia. Okay, nampak? Beza sikit kan? And then if you bawa rapat ke sini sikit, nampak macam seolah-olah dia pandang belah sini sikit. So, orang kata tak adalah susah sangat, tak adalah teruk sangat kita nak kena lukis different angle of the face. Eh? You can make use of this kind of placing of the facial expression tu so that you get macam seolah-olah muka dia tu angle berpaling ke sana sikit. Right? Okay. So boleh play around nanti. Siapa nak share kat Padlet pun boleh. Silakan. Okay, sementara tu siapa yang siapa nak play around dengan muka ni boleh. Sementara tu saya nak share satu lagi cerita yang telah di-share oleh Cikgu L pagi tadi. Kita keluar dulu, klik done. Di sebuah galaksi yang dinamakan planet Bumi, jauh nun terletak berhampiran dengan negara Malaysia. Di Laut Cina Selatan, bermulalah sebuah kisah. Di tengah Laut Cina Selatan, ombak sedang bergelombang. Manakala ikan-ikan di dasar sedang riang, gembira berenang. Namun, di sebalik keriangan itu, jauh di dasarnya, ada seekor ikan. Ini Nini. Nini seekor ikan yang sangat periang, berwarna oren. Nini ada seorang kawan namanya Cici. Pada suatu hari, ketika Nini sedang bermain di dalam dasar, beliau mendapat akal untuk bergurau dengan rakannya. Tolong, tolong. Ikan jarum dekat mirang. Tolong. Cici terdengar Nini meminta tolong. Beliau terus bergegas ke arah Nini untuk membantu. Rupa-rupanya Nini berbohong dengan berkata beliau ingin bergurau dengan Cici. Cici berasa geram lalu meninggalkan Nini begitu saja. Selang beberapa ketika, Nini menipu lagi. Tolong, tolong. Ikan jarum dekat mirang. Tolong. Cici terdengar Nini meminta tolong. Beliau terus bergegas ke arah Nini untuk membantu. Rupa-rupanya Nini berbohong. Sekali lagi Cici tertipu. Cici berasa sangat marah dengan Nini. Nini berasa sangat puas hati kerana pada hari ini beliau dapat mempersembahkan Cici. Tetapi bak kata pepatah, langit tidak selalu cerah. Air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Dengan tidak semena-mena, datanglah sang jerung
menghampiri Nini. Tolong, tolong. Ikan jarum dekat mirang. Tolong. Cici terdengar Kiki meminta tolong. Tetapi Cici tidak mengindahkan kerana beliau beranggapan Kiki ingin menipu beliau lagi. Nasib Nini bagai telur di hujung tanduk. Namun, dengan tidak semena-mena, datanglah seorang penyelam yang sedang memburu jerung itu. Nini berjanji pada Cici bahawa dia tidak akan menipu Cici lagi. Dan mereka hidup aman dan bahagia selamanya. Okay. So tadi contoh satu lagi. Kalau siapa yang dah join sesi pagi tadi dah nampaklah. Dah tengok dah contoh ni. So kita tengok ada dua cerita yang menggunakan karakter yang beza. Macam cerita yang pertama kita tengok awal awal sesi ni tadi, karakter menggunakan manusia. Karakter yang kali ni berdasarkan animal, haiwan, haiwan dalam laut. Okay, so kita proceed to next ya. So once kita dah tahu drawing-drawing semua, okay, so how can we use the slide to use as apa orang kita, orang kata kita punya background of kita punya drawing ya. Macam contoh di sini kalau kita tengok saya punya cerita awal tadi, kat belakang ni nampak ada efek macam kat langit ya, warna kuning. So how do we do that? Okay, menggunakan menu brush. Okay, jangan jangan select apa-apa lagi dalam sini. Just make sure tak select apa-apa. Tap pada menu brush. Kita akan nampak button ataupun menu background. Yang kedua ni ya. Okay, background ni adalah background slide lah. So sekarang ni background ni warna putih. Kita tap pada warna putih background ni, dia akan keluar lagi macam-macam color lagi. Right? So boleh pilih, contohnya saya nak background dia warna biru. Macam cikgu Elmi cerita tadi, background dalam laut kan, dia warna biru. Ataupun saya nak gunakan dua dua color, gradient kita panggil. So boleh set color, satu mungkin saya nak langit dia, saya nak buat langit warna kuning sikit. Okay, bawah dia ni saya nak buat warna-warna tanah sikit. Okay, so nampak efek macam dekat atas tu cerah, bawah gelap kan. So you can use macam atas tu mungkin bahagian langit, ataupun kalau kat rumah mungkin bahagian dinding, bawah ni bahagian lantai. Okay, and then you can edit and put in items. Okay, untuk contoh saya yang kat sini, rather than using the gradient, saya masukkan shapes. Okay, saya nak tukar lantai ni kepada, nak nampak ada line kat lantai ni ya. So what I do is pergi dekat button plus. Okay, menu yang kedua dari kanan, which is shapes. Kalau kita tengok kat sini dalam keynote, dia dah ada bagi macam-macam shape dah ada based on category ni ya. Yeah? So for this sample, pergi dekat basic, ambil yang square. Dia akan automatic keluar square kecil ni kat tengah ni ya. Yeah? So what I want to do is drag and make it bigger, tarik panjang, bawa turun bawah sikit. So saya nak lantai tu start daripada situ, tarik bawah tutup. And then kita boleh tukar color, sama juga konsep macam tadi. Tekan brush, make sure select yang box ni ya. Tekan brush and then style, fill ni ya, dekat fill ni. Dua color untuk background, okay. Dua color untuk background. Bagi saya proceed dengan ini dulu ya. Follow yang ni dulu boleh, nanti saya tunjuk macam mana color background belakang tu dua kali, okay. Okay, dekat box ni sekarang kita tekan fill ni, dia akan pergi ke bahagian selection color. Sama juga dengan background tadi, cara nak buat dua color dekat sini juga ya, dekat gradient. Nampak tak kat atas ni? Kita ada preset, kita ada color, kita ada gradient. Ha, gradient ni cara untuk buat dua color tadi tu lah. Pilih color, satu color. Contohnya sini warna biru, lepas tu saya nak pilih satu lagi color yang warna gelap sikit, warna kuning katakan macam tu. Dia nampak tak beza dia, ada gradient. And then boleh set juga angle kat mana. Nak biru kat kiri ke, kanan ke, kat bawah ke. Right, boleh play around dengan dia punya feature kat sini ya. Okay, for this time around saya nak solid color je. Nak lantai dia color
katakanlah saya nak grey. Macam saya punya sampel tadi tu. Okay, nampak tak ada efek macam seolah-olah belakang tu langit ataupun mungkin dinding kalau bilik kan, bawah tu lantai. Right? Itu cara untuk kita editkan background kita. Okay. Alright. So kita proceed to the next topic, using shapes. Tadi kita duk melukis kan, seronok melukis. Sekarang ni kalau katalah penat melukis, lenguh lah tangan cik melukis je kan. What we can do is we use shapes yang dah sedia ada dalam keynote ni. Macam-macam kita boleh buat dengan shapes ni. Kita boleh break apart, boleh combine, and then kita boleh savekan shapes-shapes ni. So macam mana? Okay, sebelum tu saya nak anda semua tengok sampel ni. Ingat tak cerita yang awal kita tengok tadi? So ni salah satu scene ya. Salah satu scene dia. So kalau kita tengok kat sini, agak-agak dalam scene ni ada tak saya gunakan shapes? Boleh tak tulis kat chat box apa katnya item dalam ni yang saya gunakan shape, apa yang saya lukis? Type kat chat box. Sun, yes. Sun is a shape. Trees, yes. Kalau perasan tengok dia punya nampak serupa je, shape tu lebih kurang je kan. Itu biasanya shapes lah. Ya, cantik je dia apa tajam-tajam elok je kan. Yes, the grass is also shapes. Tree. Betul. Okay, so let's see. Semua ni shapes lah. Termasuk burung tu actually. Yes, the bird as well. The bird ni pun shape juga. Okay, and kalau kita tengok shape dalam dalam keynote, shape dia semua hitam je tau. Bila kita select dia semua jadi hitam je macam pokok ni. Okay, tapi kat sini kita boleh edit supaya dia jadi warna dia warna lain, macam gradient yang konsep gradient tadi tu saya gunakan untuk batu. Tu nampak tak kat batu ni? Konsep gradient dan pokok ni. Kat atas dia warna hijau, bawah dia warna kebiru-biruan sikit. Ataupun tukar solid color macam pokok ni. Hijau solid. Ya? Yeah? Okay, what about this horse? What do you think about this? Ni lukis ke shape ke ni? Anyone? Lukis ke shape? Ada yang dah jawab tu. Tu drawing, lukis. Drawing. Tak salah. I will show you later kenapa I said tak dua-dua. Salah. Ada dua. Pun betul juga. Jawapan ni betul lah, dua-dua. So saya akan tunjuk kejap lagi macam mana kita buat dua-dua tu. Okay, sebelum tu kita just go to the basic one first. Okay, bila menggunakan shape, ya, bila menggunakan shape. Okay, dalam gambar ni, cuba tengok contoh dalam gambar ni. Agak-agak apa saya guna shape ya? Ni nampak macam lukisan semua kan? Tapi ada shape sebenarnya dalam ni. Okay, dalam ni adalah shape yang saya gunakan adalah ni ya, frame ni. Okay, let's do it together. I think your slide dalam ni slide number 11, kosong kan? Okay, katil ni saya lukis. Kata saya lukis, yang saya gunakan shape adalah frame gambar ni. Okay, jom kita buat sama-sama. Pergi dekat plus button. Dekat your slide number 11 tu, kosong tu kan, edit shapes tu. Okay, pergi plus button. Kalau nak search pun boleh, nak cari sesuatu dia cik, kita search kan frame. Okay, dia ada tiga jenis frame tu. So, say saya nak frame yang pertama ni, macam contoh saya punya contoh ni. Tap dekat situ, dia akan keluar automatic. And all shapes, dia akan secara by default dia akan warna hitam lah. Okay, and then saya nak shape satu lagi, shape donut. So pergi dekat situ, saya search donut. Ada, tekan je, dia termasuk dalam ni. And then saya resize. Okay. Masuk dalam ni, kita resize. Okay, macam mana nak pergi nampak efek macam dia melukis tu? So, saya nak tukar warna donut ni. Saya tukar warna donut ni, tekan, make sure tekan donut ni and then tekan brush. Dekat style ni, fill ni kita tukar. Okay, donut ni saya nak warna orange. Okay, and then macam mana dia boleh dapat efek nampak macam ada line-line tepi dia? Pilih border. Ya? Yeah? Border. So tekan border, dia akan keluar automatic ada style, ada color, ada width. Width ni maknanya nipis tu nampak line hitam sikit. Nampak tak belakang tu? Nampak tak? Sekarang kalau kata saya pilih border, width tebal, donut dia jadi tebal macam tu. Right? So saya tak nak letak macam tu, saya nak macam ni je. Right. Color tu pun boleh play around dengan gradient juga. Bingkai gambar, frame.
Okay, frame. Alright, frame ni pun boleh tukar warna kalau nak, tapi saya tak nak fokus kat situ, saya tunjuk. Okay, sekarang ada satu cara bila kita nak make sure, macam saya nak make sure bila saya drag kecilkan frame ni, saya nak kecilkan sekali dengan donut. So what you can do is, select frame, tekan satu jari dekat frame ni, satu jari lagi, tekan dekat donut. So nampak tak dia select dua-dua gambar. Okay, itu satu cara untuk select dua objek tu. Satu lagi cara, saya press somewhere dekat sini, contohnya saya press somewhere dekat sini ya. Press ni sampai dia keluar nampak tak macam kotak biru tu. Sekali. Okay, lepas tu saya drag kotak biru tu, apa yang dia sentuh semua dia select. Okay, so dia select. Ya, yeah? So bila dia select tu, kita automatik akan nampak menu cut, copy, paste, delete dan group. So pilih group. Yang kanan sekali tu ya. So automatic dia akan groupkan dua image ni, dua shape ni. So bila saya kecilkan, saya besarkan, it works together. Right? Okay, ni satu cara. Okay, next one. You have a blank page on the next one kan? So macam mana kita nak buat effect shape ni yang nampak macam seolah-olah kita lukis? Okay, pergi dekat brush. Untuk contoh ni, kita pergi dekat brush. Saya kena laju sikit sebab kita dah pukul 4 suku dah ni. Almost 4 suku. Okay, saya search car. So kalau siapa yang tak boleh follow, bagi tahu nanti saya ulang balik. Okay, macam mana saya nak tukarkan car ni daripada warna hitam ni terus nampak macam seolah-olah saya lukis. Okay, pergi dekat car ni, pergi dekat brush, make sure select car tu. Pergi kat brush, sama juga macam tadi, boleh tukar warna kereta. So sekarang ni contohnya saya tukar warna pink. Macam bawah tu kan. Tapi macam mana dapat efek macam garis-garis macam lukis tu ya? Macam mana nak select car, pilih je, tekan je atas car tu. Ke macam mana nak ambil daripada shapes. Pergi dekat plus button. Pergi plus button, type car dekat atas tu nanti dia keluar. Okay, dekat dekat search area tu. Alright, so back to our car. Pergi dekat brush. Okay, and then kita macam tadi kita select border and pilih width tebal sikit. And then dekat sini nampak tak ada style ni. Ya, yeah? Dekat bawah border ni dia ada style. So kita boleh pilih style, nampak dekat. Kalau pilih titik-titik, garisan ni macam tu. Plus, search burger and then masukkan burger. Boleh ya? Eh? Sorry kalau ada gangguan tadi tu. Okay, so how do we break apart? Break apart ni maksudnya kita pecah-pecahkan image ni ataupun shape ni. Jadi objek-objek yang berbeza, tap dekat shape, plus, sorry, brush, okay, dekat tab arrange ni, yang kanan sekali ni arrange. Nampak kat bawah ni ada break apart, so all these are different parts. So kita boleh colorkan berbeza-beza. Macam atas ni saya boleh tukar color jadi sama konsep juga, brush, style, saya tukar jadi right. And then atas ni salad, cheese. Okay, and then dia punya burger patty. Burger patty, okay, so nampak macam burger. And then kalau tambah border tadi macam tadi, samalah. Kita akan nampak efek macam lukisan. And select semua, groupkan. So that when you resize, it resize every part of the image. Okay, that is break apart. So kereta tadi kalau nak break apart, tayar ni boleh tukar warna hitam ya. Boleh try nanti. Okay, combine shapes. Combine shapes, pergi dekat plus button. Saya nak anda masukkan dua shape ni. Search dekat signs. Signs. Dekat bawah ni, ada macam building. Okay, masukkan building ni. Right, bawa ke tengah. And then search plus, search moon. Moon ya, masukkan moon macam tu. Okay. Right, okay, what I want you to do is, untuk objek yang, ini buang ni moon. Untuk objek yang building ni, tekan sekali kat situ, break apart macam tadi. Tekan brush, arrange, break apart. Okay, nampak tak dia pecah-pecah semua?
Okay, so dia ada banyak item sendiri. 1, 2, 3, 4. So saya nak anda semua buang yang item yang atas ni, delete. Dengan item satu lagi ni, delete. Okay. So sekarang mu ni kita kecilkan sikit dan bawa, sorry, balik pula tadi. Mula-mula besarkan dulu sebab saya nak tilkan dia. Macam mana nak tilkan dia? Saya zoom sikit ya. Okay, tekan objek ni, satu jari dekat satu side, salah satu gambar ni, salah satu hujung gambar ni. Satu jari lagi dekat sebelah bahagian lain, lepas tu saya pusingkan. Sekejap. Saya pusingkan, nampak tak? Kita boleh pusingkan, bagi sengit sikit and then bawa ke atas ni. Contohnya dekat sini lah. Okay. So saya nak gambar ni jadi objek baru, shape baru. Sebab dalam keynote ni shape, tak ada pun shape macam masjid kan. So apa kita buat, saya nak jadi satu shape baru. Tekan shape yang bawah ni, select semua macam tadi. So select tiga-tiga shape eh. Instead of group it, kita pergi dekat brush. Okay, brush and then nampak tak bawah sekali ni combine shapes. Yang pertama sekali ni, unite, yang nama dia unite. So tekan yang pertama sekali ni. Voila, so dia jadi satu shape baru. Ya, jadi satu shape baru. Okay, so shape ini adalah shape kan, sebab dia satu objek. Okay, dia bukannya break, apa ni, parts-parts yang berbeza. Okay, macam mana kita nak savekan dalam shape kita? Tekan sekali dalam dekat shape ni, nampak tak dekat atas ni ada add to shapes. Ada add to shapes eh. Tekan menu add to shapes tu. So dia akan automatically masuk dekat shape kita. Dekat dalam shape ni kalau tengok ada dia punya character atau kategori kat atas ni, hujung sekali tu ada my shapes. So ni shape-shape yang saya dah buat. Based on shapes yang ada, saya dah olah-olah dapat jadi shape baru. So kita ada shape ni. Masjid ni nampak tak dah duduk kat dalam ni. Right? So saya boleh rename. Tekan nama sikit kat situ. Sorry. Ha, nampak dia keluar menu rename dan saya boleh tubuhlah masjid. Okay, so next time bila saya nak buat, saya dah ada satu shape masjid untuk digunakan. Right. Boleh ya? Okay, next is kita ada intersect. Intersect ni menu yang kedua, kita nak select sebahagian saja. Okay, contohnya dekat sini, pergi dekat plus button, search. Yep. You have 8 more minutes to 4:30. Just to let right. You know. Okay, ada sikit lagi kot, boleh kot. Mungkin siapa yang boleh tunggu ada extra sikit lah. Kena kita lebih masa sikit kot sebab gangguan tadi kan. Sorry. Okay, search pie lah. Okay, nampak pie slice tu, pilih yang tu, pie slice. Okay, and then satu lagi ni is just an object daripada basic. Basic ya, ambil kotak ni. And then you just edit lah, macam tu. Okay, so what I want you to do is kotak ni, saya nak sebahagian je daripada ni sebab saya nak hasilkan curry pub. Sebab dalam shape tak ada curry pub. Okay, saya tukar dulu color kotak ni. Tak kisah warna apa pun sebab dia kotak ni make sure duduk kat belah atas. Ya, saya nak sikit je dekat pie ni sebab saya nak rupa macam tu, rupa curry pub tu je. Okay, macam tu, overlap kan. Select both item, shape kotak tu dengan pie tu. And then pergi brush, arrange, combine shape, ambil yang kedua tu, intersect. Automatik dia akan tinggalkan mana yang overlap tu tadi, yang bertindih. Okay, boleh follow ya? Cikgu boleh ulang cara? Boleh ulang cara? Okay. Kita ambil dua objek yang dah kita nak ambil bahagian, saya nak ambil bahagian atas ni saja yang macam curry pub tu kan, kalau kita buang bawah ni macam curry pub kan. Okay. So saya nak ambil bahagian tu, saya tindihkan dekat sini kat atas ni. Ya, yeah, make sure satu kotak lagi ni tindih. And then you select both item, kotak dengan pie tu. And then pergi kat brush, pilih combine shape yang second one ni. So dia akan tinggal bentuk macam curry puff.
Right. Boleh ya? Okay. Saya kena laju sikit sebab takut nanti tak sempat nak sentuh semua. Ada sikit je lagi ni. Okay, next one. Combine shapes. Okay, combine. Macam mana saya nak buat duit ni nak jadi macam alien currency? Pergi dekat plus, search money. Okay, pilih money macam ni ya. Buat besar sikit. Right, and then dekat dekat plus, pilih alien, type alien. So, ambil muka alien ni. And then resize sikit. Okay. Right, so alien ni. Sekarang saya nak alien ni, saya nak letak kat tengah ni, nak lubangkan di currency alien. So alien ni saya tukar warna supaya senang nak tengok. Change the color of the alien. Alien bawa ke tengah. Right? Boleh ya, follow? Okay, so select both item, alien and the currency and the money. Pergi dekat brush, arrange. Yang ketiga pula. Yang ketiga, right? Automatic dia akan lubangkan duit tu muka alien tu, nampak tak? Kalau kita bawa ke sini nampak dia actually transparent sebab dia dah buang muka alien tu. Yang bertindih tu dia buang. Right? Subtract. Okay. Okay, another effect. Exclude. So pergi dekat plus, cari skeleton. Yes. Macam mana nak yang letak color tu? Macam mana nak letak color tu dekat yang alien? Color dekat dekat alien. Select alien. Okay. Make sure you tap on the alien tu. Nampak tak dia pilih bila orang nak biru-biru keliling tu. Maknanya dia, dia pilih lah tu. Okay. Pergi dekat brush. Style. Kiri sekali tu. Nampak dekat atas tu ada style text arrange kan. Pergi dekat style. And then fill tu. Tekan fill tu dan boleh pilih color apa-apa je. Ataupun color yang yang dia dah letak kat atas ni boleh pilih je mana-mana salah satu. Tekan, dia terus tukar color. Right? Okay, thank you. Welcome. Okay, next one. Exclude. Ini kita nak tunjuk effect. Ambil kotak, pilih plus. Daripada basic, ambil kotak. Macam yang saya, dekat screen saya ni ya. Ambil kotak and then pilih satu lagi objek ataupun shape, skeleton. Pilih skeleton. And then enlarge. Okay, untuk efek ni saya nak buat dia nampak macam efek X-ray. So, letak skeleton ni kalau lain color senang sikit kita nampak kan? Ataupun kalau tak nak lain color, saya bubuh merah supaya nampak. Right, so saya select skeleton dan kotak kat belakang tu. Macam tadi juga select, pergi kat brush, arrange, yang last kali ni. Yang last kali ni, yang overlap tu dia buang. Okay, nampak tak? Yang overlap tu dia buang. So, nampak macam efek X-ray tak? Okay, so kita akan gunakan ni kemudian. Boleh ya? Setakat ni semua boleh ya? How to select both object, satu jari tekan satu objek, satu jari lagi tekan. Jangan lepaskan your finger stays on the object, the other finger tap on the other object. So dia akan select dua-dua. Right? Okay, so we move to the next one, drawing on shapes. Okay, tadi kita tanya kuda tadi tu drawing ke shapes kan? So ada orang jawab dua-dua, betul jawapan dia dua-dua. Macam mana cara dia? Yang ni saya akan tunjuk sekali lalu, yang ni tak payah follow lagi, saya tunjuk sekali lalu je, laju-laju sikit ya. Okay, macam mana saya buat jadi kuda ni? Kuda ni, saya akan ambil shape kuda, horse yang dah sedia ada dalam keynote. Saya tukarkan color horse ni. Okay. Kemudian saya tukar border dia. Tambah sikit and then mungkin border dia nak ada effect line macam tu je. Okay. Menggunakan pensel saya tadi ni. Okay, ni shape ya. Sekarang ni shape. Tapi menggunakan pensel saya, saya tap dekat screen ataupun pergi dekat plus and select drawing. Ambil pensel ataupun pen. Then saya draw on top of this picture. Sorry, kita buang dulu kuda ni. Sebab dia kacau. So ini
bila saya buang lukisan tadi tinggal yang ni lah. Ini adalah shape. So saya delete juga. Okay, so sekarang tinggal kuda ni ya. Alright, lukis balik. Saya lukis ekor dia. Contohnya lah. Saya lukis bahagian kepala ni. And then bubur mata. Right? And then fillkan. Maknanya tak bercantum lah saya punya line ni. Fillkan. Tak bercantum ni. Make sure line tu tutup ya. Okay. And then mata dia, katalah saya nak buat kuda ni kuda Mat Salleh mata biru. Right. Nampak tak efek dia? So, this one is actually the drawing itself. Okay, dah, dah habis saya klik done. Done atas ni ya. Atas kiri ni. Atas kiri ni done. So, kita keluar balik dekat screen. So sekarang ni kalau kita tengok, kuda ni adalah objek yang berbeza. Yang kita lukis tu dia duduk on top of kuda. So macam mana kita nak buat seolah-olah dia satu item, sama juga macam tadi, select dia semua ni. Okay, select semua and then pilih group. Bila kita groupkan, so kuda ni jadi satu objek. Jadi kita besar kecilkan dia sama. Yeah, right. Tadi semua berjaya buat skeleton kan? Kalau semua berjaya buat skeleton, copy balik your skeleton, pergi dekat slide last sekali. Okay, pergi dekat slide last sekali and then kita cuba buat yang combine shape. So sekarang ni, skeleton ni adalah shape. Sekarang kita nak lukis atas skeleton ni. Pergi tekan dekat your screen guna pencil ya, Apple pencil ataupun plus and then select drawing. Plus select nampak. Oh yes, plus select drawing ya, tab yang hujung sekali tu, select drawing, dia akan masuk ke mode drawing. Okay, kita enlarge sikit. So sekarang nak bagi efek macam seolah-olah yang ini adalah x-ray. So kita, saya nak lukis yang bawah ni badan orang lah. Ambil besar sikit lah supaya senang nampak. Okay, ni jari dia. Jari. And then kat atas ni saya nak buat macam dia pakai seluar. Ini sama macam kuda tadi tu. Kita gunakan gambar, gunakan shape tapi kita tambah lukisan kita supaya jadi macam macam gambar. Macam lukisan yang kita lukis ya. Okay, then saya fill kan. Kasut katalah saya nak hitam. Seluar warna kuning. And then tangan warna kulit lah. Besarkan sikit kalau tak nampak. Right. Nampak macam seolah ada orang berdiri dekat belakang tu ya. Bila dia berdiri dekat situ nampak dia macam duduk di x-ray. So saya nak tulis dia kat situ. X-ray. Okay, dah habis saya press done atas kiri ni, done. Bila kita keluar dia ada objek, dia ada dua objek berbeza lah. Tiga lah actually, ada lukisan, drawing saya dengan skeleton ni. So bila kita letak dia bertindih macam tu nampak macam satu. So make sure you just group them together to make it an object by itself. So kita ada kombinasi lukisan dan juga shapes. So basically that's all. Ada apa-apa soalan setakat ni? Semua berjaya tak buat? Kalau dah berjaya buat bolehlah share dekat Padlet tu ya, tengok. Ada yang kurang berjaya dan okay, tak apa. Kalau kurang berjaya boleh, kita akan session ni recorded. So nanti bila kita upload the recorded session, you can view again and follow balik. Kalau recorded session nanti boleh pause kan, boleh ulang-ulang balik. Macam mana nak tukar nama shape tu eh? Okay, contohnya shape yang teripap ni tadi kan? Tekan dekat shape ni dia akan keluar add to shape tu, nampak tak? Menu atas ni yang tengah ni add to shape. Saya tekan add to shape, dia akan pergi automatic ke my shapes. Cancel ni, okay, hujung sekali ni my shapes. Nampak tak dia masuk situ? Tekan nama sikit dekat shape tu sampai dia keluar menu rename ataupun delete. So saya tekan rename and rename the shape. Okay, boleh dapat?
So dalam shape kita sekarang dah ada shape baru. Ada karipap, ada masjid. Macam saya ada tayar, ada bunga dalam pasu. Ni semua shape yang saya create sendiri based on shapes yang dah ada. Right. Anything else? Kalau ada yang nak unmute untuk tanya soalan pun bolehlah. This is the time. You are allowed to unmute and ask question. Okay, kalau tak ada soalan, I'll just play sekali je lagi. Ustazah. Sorry, siapa tu? Okay, tak ada. Just untuk penutup, I'll just play one more time the sample story. Just to give you an idea daripada apa yang kita buat tadi tu, hasil dia boleh jadi macam ni. Nak tilt shape ya? Nak tilt shape. Select shape tu. Okay, saya tunjukkan tu lah. Ada soalan nak tilt shape ya? Okay. Katakan contohnya shape karipap ni. Dia lagi senang kalau kita besarkan dia sebab kalau kecil nanti susah. Bila besarkan shape tu, okay, tekan dekat satu area. Sekarang ni jari saya satu letak kat sini. And then saya staykan jari, saya remain jari dekat sini. Satu lagi jari saya akan letak dekat belah sini. Okay, and then saya rotate. Sorry. Jari pun dah berpeluh-peluh. Okay. Saya rotate. Satu jari tu senyap je. Satu jari lagi tu dia tak gerak. So you boleh rotate. Ataupun ada satu cara lagi kalau nak tilt, bukan tilt lah, tu tekan brush dekat hujung tu, arrange tu ada flip. Ni kalau nak flip lah. Nak flip karipap ni menghadap ke bawah. Kalau shape dia kiri kanan tak sama, you can flip horizontally. Sekarang ni sama kan, so flip horizontally pun tak nampak beza lah. Right. Okay. Teacher. Yes. Yang buat X-ray tu saya tak pasti ke yang buat X-ray. X-ray eh? Yang X-ray ni yang mana? Yang ni ke ataupun yang exclude shape ni? Yang exclude shape tu. Exclude shape ni bila kita combine dua item yang bertindih tu je dia buang. Macam ni contohnya, tapi yang kita nak yang skeleton ni kena atas lah. Skeleton ni kena atas, bawah boleh juga actually. Sebab dia bila yang bertindih tu dia akan buang. Macam contohnya sekarang ni yang kalau kita letak skeleton ni dekat atas kotak ni, yang bertindih adalah muka dengan skeleton. Contohnya kita ambil muka je lah kan. Muka skeleton tu je saya bertindihkan. Nampak tak? Mana tak gerak, sorry. Muka skeleton je tindih kat situ. Lepas tu saya select dua-dua item ni, select kotak, select skeleton, pergi brush, arrange bawah sekali tu, kanan sekali bawah, combine shape tu. Yang ni extrude. So dia akan buang bahagian yang bertindih. So bahagian muka tu dibuang lah. Yang tu transparent tu nampak tak? Ha. Okay, faham tak? Boleh? Yes. Nampak clear? Yes. Alright. Any more questions? Ya, yang animate kita akan belajar besok. So today kita belajar drawing and guna shapes ya. So once you know how to draw, once you know how to use the shapes to make new shapes or to create an objects apa-apa yang patut untuk your cerita, besok kita tunjuk macam mana cara nak buat animation menggunakan apa yang kita dah create. Right? Masa so, kita dah sama kan? Sorry, masa sama 10 pagi sesi yang pertama, pukul 3 petang sesi yang kedua. Sama juga, content sama, presenter berbeza. So boleh attend salah satu ataupun if you want, you can attend. You can attend both. Okay. Terima kasih Cik Basma. Ataupun saya yang tak dengar. You all boleh dengar suara saya? Ya, esok sesi animation. Boleh. Ah, okay. Alright. Okay. So jangan lupa terima kasih kepada Cikgu Asmah tadi di atas perkongsian untuk hari ini drawing in Keynote. Okay. So untuk hari esok kita akan sharekan untuk animation. Okay, masih lagi guna Keynote tapi you can do animation. Macam mana nak movekan, macam mana nak buat GIF, animatekan all your shape ataupun all your character. So esok jangan lupa join us untuk day 2.
yang waktu dia tetap sama pukul 10 pagi sesi pertama dan pukul 3 petang untuk sesi yang kedua. Okay. Alright. By the way, minta maaf banyak-banyak di atas masalah teknikal tadi eh. So insyaAllah tengok kita esok keluar terus dari itu. Nel, boleh tolong ambil gambar sebab sekarang ni masuk guna phone so limited right. View. Okay, so sebelum kita habis sesi ni, sekejap eh. Saya nak kena bingungkan ni. So sila switch on your, sekejap, mana kat Kasma. Sorry, sebab dah terkeluar. Ha, dah Kasma terkeluar ni daripada Zoom. So tak boleh nak stop sharing tu. Okay. Right. Boleh tak? Dah keluar dah ni, dah nampak L punya screen. Alright. Okay. So, boleh kita selfie sekejap. Sekejap saya on. Okay, boleh on cam masing-masing. Alright. Terima kasih semua. Terima kasih Joy. Dr. Zakia. Hai. Boleh tak saya nak share content sekejap? Saya just nak bagi teaser untuk esok. Boleh. Sila. Nak bagi teaser. Okay, sila. Kita tunjuk teaser sikit apa yang kita akan belajar esok. Okay. So, boleh nampak ke skrin saya? Nampak, Doktor. Nampak. Okay. So, hari ni kita dah belajar shape, kita dah belajar drawing, tukar background. So, esok kita akan belajar animation. Right? Dia tukar scene. Alright. Contohnya lagi adalah seperti ni. Kita play. Okay. Alright. So, itu contoh-contoh yang kita akan belajar esok. Okay. Alright. So, kita akan stop dulu. Saya akan stop. Okay. Masing-masing boleh buka. So, see you tomorrow. Right. Yang keluar lagi, Dr. Zakia, kita ambil gambar dulu. Okay. Semua on camera. Kita ambil gambar ya. Cikgu L dah masukkan dalam grup Telegram. Thank you untuk kelas hari ini. You're welcome. Nanti upload dekat Padlet ya. L tengah cakap ke? Unmute L, tak dengar. Ya. Okay. Third page. Sorry. Ada nampak tu. Alright, and then last page. Okay, last page dan saya akan go through balik first page balik semula. So kalau you all nak cakap tu memang dia akan pergi kepada first page lah. Alright. Wow, first page. Ya, meriah first page ni. Nanti yang baru masuk. 3, 2, 1, smile. Okay, sekali lagi. Ada yang baru masuk eh? Ya. Yeah. Admit je lah, nampak nama macam legit. So, ya. So kalau nama tu kita tengok reasonable, so kita akan approve lah. Admit. Okay, terima kasih Azing and the gang. Okay, jumpa lagi besok. Again. Kemudian, siapa ni? Ismat. Ramai-ramai ni. Okay, see you all tomorrow morning. Pukul 10 pagi. Link kita akan berikan juga di group chat. Kemudian, dan jangan lupa esok pun ada juga workbook. So, you all boleh download. Dan boleh praktis lah untuk hari ni. Sebelum you all pergi ke sesi esok. Okay. By the way, sesi yang pagi tadi saya download dan saya akan upload dan saya akan sharekan link dalam kita punya group. So you all boleh buat revision balik lah. Mana yang tertinggal. So boleh tonton semula, ulang tonton. Boleh review balik semula video tersebut. Okay? Right. Okay, keep on uploading your work on Padlet. See you all tomorrow. Alright, thank you all. Thank you Cikgu L.
Okay, thank you all. Okay, bye-bye. Thank you. Bye. Jumpa lagi besok. Ya. Oh, macam mana? Okay, so. Seriously, macam mana gambar dekat tablet ni?